Okey, mengenai kalang ni, diperintah oleh seorang ratu yang sangat adil dan rakyat dia sangat-sangat mana dan ayah mendengar tentang perkabaran ni, Muawiyah menghantar spy. ayah menghantar spy untuk mencuba betul ke catatan ni, dia menghantar spy ni untuk datang. Beberapa orang pegawai dia datang ke kalang ni yang berada di tanah Melayu ni, aa, pergi ke sana meletakkan satu guni, beberapa guni. Guni emas ni, letak guni ni di dalam pekan tu, di dalam kota dia. Dan letak guni tu guni emas ni yang terbuka tu bayangkan guni emas terbuka di tengah-tengah kota terbiar selama 3 tahun tak ada siapa sentuh tak ada siapa ambil kan superhero apa rekod kekayaan tu Okey, tuan boleh tengok pada awal kita dah bagi rekod ok kita balik pada rekod tu balik eh. kita nak bagi ke rekod tu balik pertama uh, tadi kita dah cakap tentang rekod-rekod yang dicatatkan oleh mitos-mitos uh, dan cerita-cerita rakyat Mesopotamia. Rekod mengenai Enki dan New World Order dia. Kita dah cerita tadi. Mengenai satu tempat yang bernama Meluha, rakan perdagangan. Okey, saya ulang sikit untuk yang baru follow ni. Kemudian kita pergi ke rekod-rekod yang dicatatkan oleh uh, uh, Tamun dan Fir'aun dulu. Kan, dekat Mesir tu. Uh, bagaimana mereka menceritakan tentang Land of Punt datang kepada pool, ke tempat tanah-tanah uh, rempah tu. Tanah-tanah rempah tu. Kita dah cakap tadi. Kemudian kita pergi ke rekod-rekod kitab perjanjian lama pada zaman Nabi Daud dan zaman Nabi, Nabi Rim di dalam ni dan First Chronicles pasal 29 ayat 4 dan Second Chronicles pasal 8 ayat 7, 17 sampai 18 dan kemudian kita pergi ke catatan yang dibuat oleh pelangi di Elders dalam historia dia kemudian kita pergi ke catatan yang dibuat oleh Ptolemy uh, di dalam uh, geografia dia dan kemudian kita bercakap tentang sebelum itu kita bercakap tentang catatan yang dibuat oleh Flavius Josephus Ah, Josephus ni ah, pada kurun pertama masih tentang Ophir itu ialah Aurea Chersonesus dan Ptolemy mengatakan bahawa Aurea Chersonesus itu ialah di tanah Melayu. Kita dah cakap benda tu. Dan kemudian kita nak pergi, kemudian kita pergi kepada rekod yang disebut oleh tamadun India di dalam Vayu Purana bab 48. Vayu Purana bab 48 menceritakan tentang satu tempat kawasan yang dinamakan Jambu Dipa tu. di kawasan tu dia kata mengandungi, emas yang sangat-sangat banyak terkenal pada seluruh dunia. Okey. Sekarang ni kita nak pergi ke satu bahagian lagi. Pasal lain pula. Tadi kita dah pergi ke Bayu Purana dan sebagainya. Sekarang ni kita nak pergi ke catatan yang dibuat di, oleh oleh dinasti Tang. Kan? Dinasti Tang pada uh, tahun 694 Masih. Dinasti Tang ni, cerita tentang dinasti Tang ni, kita dah masuk dalam live kita semasa cerita tentang Surat Indra Varman kepada dua khalifah tu. Surat Indra Varman kepada dua khalifah tu, semasa tu kita live bersama Profesor Solah Yaakob. Okey, nama dia lah kita namakan Surat Indra Varman. Terdapat sepucuk surat yang dihantar oleh Raja Sriwijaya pada penghujung kurun ke-6 Masih itu kan. Pada waktu itu uh, Khalifah Muawiyah Ma uh, memerintah uh, masa itu. Memerintah di di bawah kerajaan Umayyad tu kan. Uh, dia uh, dia memerintah pada waktu itu, dia dapat sepucuk surat daripada seorang maharaja yang datang daripada Nusantara. Okey, sebelum pergi ke surat tu, saya nak ambil rekod catatan Jasitang dulu mengenai satu kawasan yang dinamakan sebagai nama tu sebagai kalang dia sebut. Ha. Kalang ni, nama kalang ni, kalau kita tengok Dia rekod daripada uh, Sarjana Jepun, dia membuat kiraan, dia membuat pacak uh, apa pacak bayang tu untuk melihat lokasi yang disebut oleh Iching tu, dia mengatakan kalang tu berada di semenanjung tanah Melayu. Apa ada pada negara Kalang ni? Apa ismi negara Kalang ni? Dalam uh, live kita sebelum ni, Semasa bersama Profesor Saleh tu, tuan siapa yang tak follow hari tu boleh tengok ada 3 jam. Sampo saya dekat channel YT kita. Negara Kalang ialah diperintah oleh seorang ratu. Ratu inilah ratu yang sangat-sangat adil. Ratu ni ada nama dia. Saya tak ingat nama dia. Sora apa nama dia? Sora Mika lah nama dia. Kan? Saya terlupa nama dia. Ratu ni sangat dan berita tentang kekayaan negara ni sampai kepada Muawiyah, kan? Dan Muawiyah pada waktu tu dia kata betul ke ada satu ratu yang adil dan kerajaan dengan rakyat yang sangat-sangat amanah ni? Amanah hanyalah sampai ke rakyat dia tidak peduli tentang harta benda ni kan tidak peduli tentang harta benda ni sampai ke pengetahuan Muawiyah tu Muawiyah pada waktu tu daripada mana saya dapat perkara ni uh, tuan-tuan boleh pergi ini ada dalam internet ada uh, rekod a uh, penulisan ni ditulis oleh a uh, profesor SQ Fatimi uh, dia punya, dia ada dalam internet tak silap saya boleh baca boleh baca boleh download uh, apa letters uh, from the maharaja to the two khalifah baca sana boleh buka record from the maharaja uh, letters from the maharaja to the to khalifah boleh baca dalam tu ini dalam tu dan ini uh, terdapat dalam pembentangan yang dibuat oleh SQ Fatimi pada tahun 1961 di Pakistani Historia uh, Conference pada 1961. tapi paper mengenai percubaan serangan Muawiyah ke tanah Melayu ni paper tu saya tak jumpa tetapi dicatatkan catatan separuh petikan tu di dalam uh, yang saya sebut tadi record tadi okey mengenai kalang ni diperintah oleh seorang ratu yang sangat adil dan rakyat dia sangat-sangat manah dan Muawiyah mendengar tentang perkabaran ini, Muawiyah menghantar spai. Muawiyah menghantar spai untuk mencuba betul ke catatan ini, dia menghantar spai ini untuk datang. Beberapa orang pegawai dia datang ke kalang ni yang berada di tanah Melayu ni, Ah, pergi ke sana meletakkan satu guni, beberapa guni. Guni emas ni, letak guni ni di dalam pekan tu, di dalam kota dia. Dan letak guni tu guni emas ni yang terbuka tu, bayangkan guni emas terbuka di tengah-tengah kota, terbiar selama tiga tahun. Tak ada siapa sentuh, tak ada siapa ambil. Kan? Tak ada siapa sentuh, tak ada siapa ambil langsung. Selama tiga tahun mereka cuba untuk lihat betul kejujuran orang tempat ni. Punya jujur sebab macam tu. Kenapa kita boleh jujur sebab macam tu? Sebab kita ada raja yang amanah. Bila kita ada raja yang amanah, pemimpin yang amanah pada waktu tu, maka semua kekayaan dalam muka bumi yang ada yang kaya ni dapat pada semua rakyat tu. Semua rakyat kaya sama-sama ni. Bila semua rakyat kaya sama-sama ni, dia tengok emas pun dia tak lalu. Kan? Dia macam kita makan karipap hari-hari ya kan? Hari-hari makan karipap sampai tak lalu makan karipap kan. Hari-hari tengok emas sampai tak terliur dengan emas tu. Kan? Sampai macam tu sekali. Dan benar tu terbukti benar. Sampailah satu ketika apabila putera kepada ratu ni. Putera kepada ratu ni, dia jumpa bekas tu dan dia bawa balik bekas tunjuk pada mak dia sebagai pemerintah kat waktu tu. Ha, sebagai kerajaan pada waktu tu, pemerintah kerajaan waktu tu. Dia kata, mak dia jumpa benda ni kat situ Mak dia murka pada dia Dia kata, kenapa kamu ambil? Dia hanya ambil untuk mengatakan bahawa dia jumpa benda tu kat tengah-tengah town Bukan untuk ambil untuk memiliki Mak dia nak hukum bunuh dia pada waktu tu Ratu tu nak hukum bunuh anak dia kan? Kita di sini, anak buat jahat, kita naik pangkat kan? Naik pangkat jadi timbalan semua tu Ah, ha, Itu kita, kita, masalah kita kan Ah, ha, Tapi dia nak bunuh anak dia soalan sebut benda ni nak bahaya ni Macam mana nak sebut benda ni? Uh, menghilangkan dia Bukan menghilangkan dia Mengirimkan dia kepada Tuhan Okey, boleh faham kan uh, Mak dia ingin mengirimkan Anak dia kepada Tuhan Han. Mak dia ingin mengirimkan Anak dia kepada Tuhan Lalu dihalang Oleh pembesar-pembesar dia Pada waktu tu Dia kata jangan uh, Jangan hukum dia sampai macam tu Lepas tu dia ambil keputusan. Oleh sebab kaki kamu lah Membawa Membawa jalan Membawa emas ni Pergi datang sampai kepada aku Mengambil emas yang bukan hak kamu tu Maka aku akan potong kaki kamu Han. Lepas tu Pembesar-pembesar kata Jangan buat macam tu ini hukuman yang tak adil pada dia bukan dia nak ambil pun masuk kan lepas tu mak dia kata tak apalah dipotong ibu jari kaki ibu jari kaki tu ini pada 700 masih 700 masih lebih kurang tu rekod ni dalam mana rekod dinasti tang rekod dinasti tang rekod siapa rekod china orang china mengatakan kita jujur dan kaya kan orang-orang china memenang kuat memenang tinggi memenang mulia pada maruah kita ni kita ni bukan perompak lah. Kita ni bukan bangsa perompak satu ketiga dulu. Mana datang perompak-perompak ni Minta tak tahu kan. Perompak penyangak ni kan. Lepas tu datang dan kaya. Kaya dan amanah. Itu tu. Dan kemudian uh, ini live. Sebelum ni kita dah huraikan lebih panjang. Uh, datang surat daripada Maharaja di tempat tu. Maharaja tempat tu menghantar surat. Hantar surat kepada Muawiyah. Hantar surat kepada Muawiyah. Dia kata aku ni lah raja keturunan seribu raja. Kan? Aku ni raja keturunan seribu raja datang dari tempat dengan banyak gajah dan sebagainya. Kan? Ini dicatatkan di dalam mana? Kitab Al-Hayawan. Bercerita tentang gajah tapi memetik surat ni mereka jumpa surat ni kepada Muawiyah pada waktu itu. kitab al hayawan kan ah masa tu di dalam tu disebut ah, kaya keturunan seribu raja ni ah, bini dia pun keturunan seribu raja dan dia datang pada tempat dia ada alur sungai dan pohon-pohon wangi yang boleh bau sehingga 12 batu jauhnya kan ah dan istana aku terbuat daripada emas dan perak kan emas dan perak sangat-sangat istana buat daripada emas dan perak kan ah ha, itu dia raja tu dan kemudian surat yang sama pergi kepada pada waktu tu khalifah Umar bin Abdul Aziz surat dengan introduction yang lebih kurang sama aku ni raja keturunan seribu raja isteri aku raja keturunan raja seribu raja juga kaya tempat yang sangat-sangat -sang kaya tetapi penghabisan tu dia mengatakan bahawa hantarlah kepada aku hantarlah kepada aku hantarlah kepada beta ni Uh, seorang ulama untuk mendidik aku agama Islam kerana sungguhnya aku juga saudaramu dalam Islam. 700 Masih, kerajaan Sri Vijaya pada waktu itu sudah memeluk Islam dan maharaja itu menjemput Khalifah Umar bin Abdul Aziz untuk menghantar ulama untuk mengajar kita Islam lagi. Uh, itu punya kaya dalam tu. Dalam SQ Fatimi juga, di dalam tu, Two Letters of the Maharaja tu. Boleh semak dalam tu. Kalau kata yang nak baca sini boleh baca sini. Menceritakan bagaimana catatan pada waktu itu, kekayaan raja-raja kat sini pada waktu tu ini daripada ini raja-raja yang pada waktu itu yang belum Islam lagi mereka mengadakan sabung ayam. Ha. berpuluh-puluh kilogram emas menjadi hasil hasil daripada cukai sabung ayam je. Emas berapa kilo kilogram pada waktu itu. dapat setiap hari. Ini daripada cukai sabung ayam saja. Kemudian apa Al-Masudi mencatatkan bahawa raja-raja ni yang duduk kat kawasan ni tiap-tiap pagi dia akan ambil jongkong-jongkong emas campak dalam telaga dia. Campak dalam telaga dia. Ha. Congkong emas campak dalam telaga je. Punya kaya sampai macam tu kan. Ini lebih kurang tujuh ratus masih. Semasa Rasulullah SAW baru baru wafat dan semasa tu perkembangan Khalifah Ar-Rushidin tengah berkembang. Kan? Kita dah kaya. Pelayar-pelayar Arab dah mula masuk ke sini. Mereka mengalami satu kawasan yang bernama Zabaj pada waktu tu kan. Ha, Zabaj pada waktu tu di kawasan ni lah. Mereka belum kenal lagi Al-Jawah. Al-Jawah mereka kenal semasa kurun ke-12. Tetapi Al-Zabaj di kawasan ni mereka dah kenal pada waktu tu. Bayangkan di dalam Ajaibul Al-Hind Ajaibul Ahin, kitab Ajaibul Ahin ada sini. Ha ni. Ini dah diterjemahkan. Saya dah jumpa dah publisher dia itu kan. Tapi uh, penulis dia saya tak jumpa lagi. Ah uh, penterjemah dia. Dalam Ajaibul Ahin menceritakan pada kurun uh, lebih kurang pada 900 Masih. Ini kisah pelayaran seorang seorang pelayar Arab daripada Kedah. Pelayar Arab datang ke Kedah. Apa yang dia dapat?